Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah, tajuk pembahasan kita hari ini adalah mengenai pengagihan harta rampasan perang hasil daripada peperangan Hunain. Dalam pertemuan yang lalu saya ceritakan bahwa peperangan Hunain adalah salah satu peperangan yang besar dihadiri oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menghadirkan lebih daripada hampir daripada 12.000 tentera. Dan peperangan Hunain dimenangi oleh kaum muslimin, dan kaum muslimin mendapatkan harta rampasan perang yang cukup banyak. Di dalam membahas tentang harta rampasan perang adalah bahagian daripada hukum syarak yang memperbahaskan dalam syariat Islam, juga hukum syarak pada syariat-syariat yang terdahulu mengenai harta rampasan perang. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, baginda bersabda, "U'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min qabli." Aku diberi 5 perkara oleh Allah. Yang 5 perkara ini tidak diberikan kepada nabi-nabi sebelum aku. Ada 5 kelebihan yang Allah beri kepada Nabi Muhammad dan umatnya. Apa itu? Nusirtu birru'bi masirata syahrin. Aku ditolong oleh Allah dengan dihantarkan perasaan takut pada musuh sebelum peperangan berlaku dalam jarak 1 bulan. Yakni dihantarkan perasaan takut pada musuh, dan itu bahagian daripada kekuatan yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah sehingga disegani oleh musuh. Yang kedua, wa uhillat liyal ghanaim. Dihalalkan untuk aku harta rampasan perang. Yang mana harta rampasan perang pada syariat yang terdahulu tidak halal untuk diambil oleh kaum muslimin pada ketika itu, yakni sebelum Nabi Muhammad SAW. Pada syariat yang terdahulu, bila berlaku peperangan dan kemenangan itu memihak kepada orang Islam, harta rampasan perang itu tidak boleh diambil, tapi diletakkan di satu padang, nanti dihantarkan api dan ditelan oleh api harta rampasan perang itu, sehingga tiada sesiapa yang mengambil manfaat. Tapi dalam syariat Nabi Muhammad SAW dibenarkan untuk dimanfaatkan pada harta rampasan perang. Yang ketiga, wa u'titu syafa'at. Aku diberikan oleh Allah syafaat. Maksud yang diberikan syafaat di sini adalah syafaat terbesar. Setiap nabi ada syafaat. Hanya syafaat terbesar diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Syafaat Nabi Muhammad ada pelbagai. Ada syafaat meringankan mereka yang berada di padang mahsyar. Ada syafaat yang menyelamatkan mereka yang melintasi sirat. Baginda bersabda, "Mathali wa mathalukum kamathalil ladzi istawqada naran." Perumpamaan aku dengan kamu adalah umpama orang yang sedang berhadapan dengan api yang menyala. Faja'alal janadib wal farash yaqa'na fiha. Dan ada binatang-binatang yang suka kepada cahaya menghampiri cahaya api yang menyala, karena disangka cahaya biasa. Lelaki yang berdekatan dengan api tadi ketika melihat binatang macam kalkatu itulah yang menghampiri kepada cahaya, lelaki yang dekat dengan api itu menepis
binatang-binatang tersebut untuk tidak mendekati api karena khawatir terbakar. Kata Nabi, akulah lelaki itu. Yakni sementara binatang yang mendekati kepada api perumpamaan umat yang jatuh ke yang akan jatuh ke dalam api neraka. Wa ana akhidhum bihujazikum. Dalam sahih Muslim Nabi bersabda, aku ambil al-hujaz, bahagian pinggang seseorang yang jatuh ketika melintasi as-sirat, diambil oleh Nabi SAW. Itu pun juga bahagian daripada syafaat. Ada syafaat Nabi yang orang-orang yang berdosa besar itu dimaafkan oleh Allah nanti di hari kiamat bila dapat syafaat Nabi. Nabi bersabda, syafaati li ahlil kabair mil ummati. Syafaat aku ini diberikan oleh Allah hatta kepada orang-orang yang berdosa besar. Yakni kalau dapat syafaat Nabi SAW. Dan di antara syafaat Nabi adalah Nabi mengeluarkan orang yang ada walaupun sebesar biji zarrah daripada iman, dikeluarkan daripada api neraka sebelum tiba waktunya. yakni sebelum tiba masa untuk dikeluarkan daripada api neraka. Bila dapat syafaat Nabi diawalkan sehingga diselamatkan lebih awal daripada api neraka. Demikian dalam sabda Nabi SAW ketika beliau memberitahukan tentang syafaat yang Allah berikan kepada beliau. Beliau bersabda, meminta kepada Allah agar supaya diizinkan mengeluarkan sesiapa sahaja yang masih berada di dalam neraka, yang di dalam hatinya ada sebesar biji zarrah daripada iman, maka diizinkan oleh Allah untuk diselamatkan. Demikian dalam hadis-hadis yang menceritakan tentang syafaat Nabi Muhammad SAW. Oleh sebab itu beliau bersabda dalam hadis, "Sallallahu liyal wasilah." Mintalah kamu kepada Allah untuk aku al-wasilah. Apakah al-wasilah itu? Kata Nabi, al-wasilah itu kedudukan yang hanya akan diberikan oleh Allah kepada seorang. Dan aku mengharap akulah orang itu yang diberi al-wasilah. Yang dimaksudkan al-wasilah syafaat. Oleh sebab itu kenapa kita selepas azan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta kepada Allah agar supaya Nabi Muhammad diberi al-wasilah. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatul qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah. Kata baginda Rasulullah, barang siapa yang mendengarkan azan dan berdoa minta kepada Allah al-wasilah untuk aku, kata Nabi, wajib dapat syafaat aku nanti di hari kiamat. Dan di antara keistimewaan yang Allah beri kepada Nabi adalah syafaat. Yang ketiga, yang keempat, wa ju'ilat liyal arda masjidan wa turabuha tahura. Dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk aku tanah ini masjid. Maksudnya tanah ini masjid, di mana saja kamu mendapati waktu salat, salatlah di tempat tersebut, karena di mana saja kamu salat, salat kamu sah. Sementara umat-umat yang terdahulu bila ingin salat mesti di tempat peribadatan yang khas. Bagi umat Nabi di mana saja diperbolehkan, di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima adalah air dijadikan atau debu atau tanah dijadikan sebagai ganti kepada air untuk dapat mensucikan. Yakni kalau tak ada air bertayamum untuk bersuci. 5 perkara ini adalah yang dikhaskan oleh Allah, diberikan kepada baginda Rasulullah dan juga kepada umatnya. Di antaranya adalah harta rampasan perang. Harta rampasan perang ini ada beberapa nama. Ada namanya al-ghanimah, ada namanya al-fai'. Al-ghanimah, harta rampasan perang setelah berlaku peperangan.
Al-fai' harta rampasan perang, namun tidak berlaku peperangan. Keluar untuk berperang, tapi musuh surrender tanpa berperang. Maka harta yang didapat daripada keluarnya Nabi bersama dengan kaum muslimin tanpa berlaku peperangan, harta itu namanya al-fai'u. Kalau al-ghanimah, harta rampasan perang dengan berlakunya peperangan. Peperangan berlaku, musuh kalah, maka harta itu dinamakan harta rampasan perang atau ghanimah. Apa perbedaannya? Harta rampasan perang tidak berlaku peperangan dan harta rampasan perang yang berlaku peperangan. Perbedaannya adalah harta rampasan perang yang tidak berlaku peperangan, cara pengagihannya terpulang kepada Nabi. Wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli al-qura falillahi wal rasuli wal dzil qurba wal yatama wal masakin wa banis sabil. Apa yang Allah sudah berikan al-fai', harta rampasan perang tanpa berlaku peperangan, hasil daripada satu negeri, maka falillahi, haknya Allah dan Rasulnya untuk mendapatkan daripada harta tersebut untuk diagihkan kepada siapa? Hak Allah, hak Rasulnya, walidul qurba, kaum kerabat, wal yatama, anak-anak yatim, wal masakin, orang-orang miskin, wabnus sabil, dan orang-orang yang bermusafir yang kehabisan bekal. Ini al-fai', harta rampasan perang yang tidak berlaku peperangan. Cara pengagihannya terpulang kepada Nabi. Nabi nak bagi si fulan berapa, nak bagi si fulan berapa, itu terpulang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hanya ada disebutkan falillahi walil rasul, haknya Allah dan juga Rasul. Maksudnya hak Allah, macam mana harta rampasan perang dibagi kepada Allah? Maksudnya diletakkan di Baitul Mal. Nanti terpulang kepada siapa yang mentadbir Baitul Mal untuk mengagihkan harta rampasan perang itu untuk kepentingan pentadbiran. Yang kedua, ghanimah, harta rampasan perang yang didapat hasil daripada peperangan, berlaku peperangan. Ghanimah ini pengagihannya ditetapkan dalam syariat kepada 5. yakni jumlah harta rampasan perang secara keseluruhan dibagi menjadi 5. 4 untuk orang yang join perang, dan 1/5 dibagikan kepada 5 golongan. 4 yang dibagikan kepada mereka yang join perang bergantung kepada yang ikut dalam peperangan itu dipunya level. Yang ikut perang bawa kuda tak sama dengan yang ikut perang berjalan kaki. Karena yang membawa kuda, dia beri makan kudanya, dia jaga kudanya, mungkin kudanya sakit, dia yang mengubat. Jadi dia spend lebih untuk kudanya itu. Maka pendapatan yang dia dapat daripada harta rampasan perang lebih daripada yang berjalan kaki, yang tak membawa kuda. Ini perinciannya dalam ilmu fiqh terperinci. Saya bagi gambaran saja. 4 untuk mereka yang ikut dalam peperangan. 1 diperuntukkan untuk 5 atau untuk 6. Allah berfirman dalam Al-Quran, wa'lamu annama ghanimtum fa'anna lillahi khumusahu walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin wabanis sabil. Ketahuilah harta rampasan perang yang kamu dapat setelah berperang itu dibagi untuk Allah 1/5 dan Rasulnya walillahi wa rasul walidhil qurba, kaum kerabat Nabi 1/5, wal yatama, anak-anak yatim 1/5, orang-orang miskin 1/5, dan juga orang yang kehabisan bekal daripada musafir 1/5.
Jadi harta rampasan perang hasil daripada peperangan, 4 untuk orang yang berperang, 1/5 itu dibagikan kepada 5 golongan. 1/5 untuk Baitul Mal, yang hak Allah dan Rasulnya. 1/5 untuk ahli keluarga kerabat Nabi, khas untuk ahli keluarga Nabi ada peruntukan daripada harta rampasan perang atau Baitul Mal. Apa sebabnya? Sebab ahli keluarga Nabi tak boleh terima zakat, maka mereka diberikan peruntukan yang lain daripada Baitul Mal. Of course ini dalam sistem dululah, sekarang tidak lagi dilakukan. Bukan bermakna hukum itu dimansuh, tidak, hukum tetap relevan, hanya pelaksanaan hukum itu tidak wujud. Kemudian untuk kaum kerabat sudah, kemudian anak-anak yatim, fakir miskin, dan juga untuk orang musafir yang kehabisan pekan. Ya, ini saya ceritakan perbezaan definisi antara al-ghanimah dan juga al-fai'. Setelah selesai daripada peperangan Hunain dan baginda Rasulullah mendapatkan harta rampasan perang, ada sebahagian harta rampasan perang yang dipulangkan oleh Nabi kepada orang-orang Hunain yang kalah dalam peperangan, yang mereka masuk Islam sebagai mu'allaf atau sebagai tarikan kepada mereka supaya kekal dalam Islam. Ada yang diagihkan oleh Nabi SAW. Ketika Nabi mengagihkan harta rampasan perang, maka berlaku adanya kecemburuan daripada orang-orang Ansar. Kata mereka mengatakan, yaghfirullahu li Rasulillah yu'ti Quraisyan wa yatrukuna wa suyufuna taqturu min dima'ihim. Kata orang Ansar mengatakan, semoga Allah memaafkan Rasulullah, karena Rasulullah mengagihkan harta rampasan perang kepada orang Quraisy lebih daripada kami orang Ansar. Sementara pedang-pedang kami ini masih basah dengan darah mereka, darahnya orang Quraisy. Maksudnya apa di sini? Masa itu harta rampasan perang yang banyak itu diberikan oleh Nabi kepada orang-orang Mekah, orang-orang Quraisy dalam jumlah yang banyak. Sementara orang-orang Ansar diberikan kurang daripada yang diberi oleh Nabi kepada orang-orang Quraisy. Maka timbul kecemburuan, timbul tanda tanya. Nabi pilih kasih, Nabi tidak adil, Nabi salah dalam mengagihkan harta rampasan perang. Maka timbullah kata-kata, semoga Allah memaafkan Rasulullah. Kalimat ini besar dan bahaya bagi seseorang mengatakan demikian terhadap Nabi, karena seakan-akan dirinya lebih tahu mana yang betul, mana yang salah lebih daripada Nabi, sehingga mengatakan semoga Allah memaafkan Nabi. Kata-kata ini bukan kecil, ia adalah sangat berbahaya. Akan tetapi karena ianya adalah keluar daripada seseorang yang khilaf, bukan sungguh-sungguh, artinya melihat sesuatu di luar apa yang difikirkan oleh akal fikirannya, sehingga menilai kesalahan pada Nabi karena hanya semata-mata akal fikirannya melihat Nabi silap dalam mengagihkan harta rampasan perang. Kita perlu menyadari bahwa apa yang kita paham dengan akal fikiran kita, bila ia bertentangan dengan nas dan syariat, maka yang lebih dikedepankan itu adalah nas, baik itu Quran atau hadis, berbandingkan apa yang dipahami oleh akal fikiran kita. Sebab wahyu ini turun daripada Allah, sementara akal fikiran kita ini adalah kita sendiri yang berpikir. Saya bagi contoh. Baginda Rasulullah pernah
bermusafir, singgah di satu kawasan untuk rehat. Lalu kemudian Nabi dihidangkan hidangan makanan paha kambing, kaki kambing yang hadapan tuh. Kata Nabi SAW, bagi kepada aku zira. Maka dihidangkan paha kambing itu dimakan oleh Nabi. Kemudian Nabi minta lagi, bagi kepada aku zira. Maka diberi sekali lagi, dimakan lagi sampai habis. Kemudian Nabi beritahu, bagi lagi kepada aku zira. Yang menyediakan makanan itu mengatakan, ya Rasulullah, kambing ini paha yang ada di depan, kaki di hadapan itu hanya dua saja, dua engkau dah makan. Masih Nabi minta yang ketiga. Ikut hukum akal, memang tak ada kambing itu kakinya yang di hadapan ada 3 selain daripada kaki yang di belakang. Maka Nabi menegur kepada orang yang dia diminta supaya menghidangkan kaki kambing itu, kata baginda Rasulullah, kalau kamu diam, ambil saja daripada periuk itu kaki kambing, kamu akan mendapatinya selagi mana aku minta. Demikian bila berlaku pertembungan antara apa yang kita paham dengan akal dan apa yang didatangkan daripada an-nas, maka yang dikedepankan adalah nas, bukan akal fikiran. Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika ditanya oleh Abu Jahal, mengatakan, kawanmu itu pergi ke Baitul Maqdis semalam dan balik juga semalam. Ikut hukum akal dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, tidak mungkin orang pergi Baitul Maqdis pergi balik dalam sebagian malam. Kata Sayyidina Abu Bakar, kalau dia cakap macam itu, dia betul, walaupun bertentangan dengan akal fikirannya. Pada apapun juga yang kita dapati dalam Quran, dalam hadis, bila bertentangan dengan sains, yang betul Quran, yang betul hadis. Sains hari ini boleh membuktikan sesuatu. Di masa akan datang, saintis yang lain mungkin akan kata ini tak betul. Faham tak? Kita saja pasal isu COVID saja, ya kan? Pakar-pakar bertelanggah satu dengan yang lain. Pasal vaksin, pakar-pakar bertelanggah satu dengan yang lain. Nah, pakai yang mana satu? Nah, tapi kalau firman Allah, hadis Nabi, siapa boleh kata tak betul? Paham tak? Dan dalam hal ini, kata-kata itu bila dimaksudkan dengan sengaja, maka ia adalah sangat berbahaya. Ketika hal itu didengar oleh Rasulullah SAW bahwa kaum Ansar berkata begitu, maka baginda Rasulullah SAW perintahkan kepada kaum Ansar supaya berhimpun di satu tempat yang selain daripada Ansar tak boleh hadir, kecuali beberapa sahabat Nabi terdekat daripada golongan Muhajirin seperti Sayyidina Abu Bakar hadir di situ. Kemudian Nabi berkhutbah, katanya, ya ma'syaral Ansar, maqalatun balagatni ankum, wahai sekalian Ansar, apa berita yang sampai kepada aku daripada kata-kata kamu? Yang ini berita apa itu? Berita kaum Ansar mengatakan, semoga Allah memaafkan Rasulullah karena tidak adil dalam mengagihkan harta rampasan perang. Kata-kata itu sampai kepada Nabi. Nabi tanya, hai Ansar, apa yang sampai kepada aku kata-kata daripada kamu semua tentang aku? Kemudian Nabi bertanya kepada kaum Ansar, alam atikum dhullalan fahadakumullahu bi? Bukankah aku datang kepada kamu, wahai Ansar, dalam keadaan kamu sesat dahulu, sehingga Allah beri hidayah kepada kamu sebab aku? Wa kuntum mutafarriqina fa'allafakumullahu bi? Kamu dahulu bermusuh, Aus dan Khazraj saling berperang, bertelagah. Bukankah kamu saling bermusuh dahulu dan Allah satukan, persaudarakan kamu karena aku? Kata Nabi.
Wa kuntum 'alatan fa'ghnakumullahu bi. Kamu dahulu miskin, susah, sehingga Allah memberikan kekayaan kepada kamu disebabkan oleh karena aku, ya, dengan dapatnya harta rampasan perang. Kullama qala lahum dzalika min dzalika syai'an qalu bala. Setiap Nabi tanya soalan-soalan, semua kaum Ansar mengatakan, betul wahai Rasulullah, benar wahai Rasulullah, betul wahai Rasulullah. Setiap Nabi tanya, mereka kaum Ansar mengatakan benar. Kemudian kata baginda Rasulullah mengatakan, "Ala tujibuni ya ma'syaral Ansar." Hai kaum Ansar, kenapa kau tak jawab aku punya soalan? Kata kaum Ansar mengatakan, "Bimadza nujibak ya Rasulullah?" Nak jawab macam mana ya Rasulullah? Kau tanya kami dah jawab benar. Kata Nabi, bukan itu yang aku harapkan jawaban daripada engkau. Bukan ingin membenarkan apa yang Nabi kata. Lalu kata Ansar mengatakan, apa yang kau harapkan daripada kami, jawaban kami wahai Rasulullah? Kata Nabi SAW, ama wallahi, law syi'tum laqultum wala sadaqtum wala suddiktum. Kalau kamu mahu wahai Ansar bercakap jawaban, dan jawaban kamu itu betul, dan aku akan membetulkan jawaban kamu juga, mengiyakan jawaban kamu juga. Apa yang dimaksudkan oleh Nabi? Gal ataitana mukadzaban fasaddaqnak. Wahai kaum Ansar, kenapa engkau tak jawab aku punya soalan tadi? Dengan menjawab kepada aku, ya Rasulullah, kami pun juga menyikapi kepada engkau didustakan di Mekah oleh orang-orang Quraisy. Engkau datang kepada kami yang percaya dan beriman kepada engkau. Mereka dustakan, kami percaya kepada engkau. Wa makhdulan fanasarnak. Bukankah engkau datang kemari wahai Rasulullah dalam keadaan tak punya kekuatan, dan kami yang tolong engkau juga? Wa taridan fa'awainak. Bukankah engkau datang daripada Mekah dalam keadaan terusir, dan kami sediakan wilayah dan negeri kami untuk engkau wahai Rasulullah? Wa ailan fa'asainak. Dan bukankah engkau datang dalam keadaan tak punya apa-apa, kami yang memberikan bantuan kepada engkau wahai Rasulullah? Momen seperti ini, yakni momen yang mencabar kepada orang Ansar. Siapa yang boleh jawab begitu kepada Nabi SAW? Tapi Nabi ingin menguji sejauh mana Ansar ini betul-betul beriman kepada Nabi SAW. Fasahu, semua kaum Ansar berteriak, balil mannu alaina lillahi wa rasulih. Wahai Rasulullah, apa yang kami dapat itu adalah anugerah yang datang daripada Allah dan Rasulnya. Kami tidak menuntut apa-apa daripada engkau wahai Rasulullah. Kami tak nak tunjuk apa yang kami dah lakukan untuk engkau wahai Rasulullah. Kami tak akan mengatakan kami tolong engkau saat engkau susah, kami bantu engkau saat engkau tak punya apa-apa, kami berikan segala kami miliki untuk engkau ketika engkau datang tak punya apa-apa. Kami tak akan mengatakan demikian wahai Rasulullah. Apa yang ada pada kami adalah anugerah daripada Allah disebabkan oleh kerana Rasulnya. Kami tak tuntut apa-apa. Jawaban orang Ansar. Kemudian kata baginda Rasulullah, yakni Nabi ketika memanggil kepada kaum Ansar dengan menanyakan beberapa soalan itu, bukan Nabi nak tunjuk apa yang Nabi dah buat. Ketika Nabi kata, bukankah engkau dapat hidayah sebab aku? Bukankah engkau dahulu berpecah belah dan jatuhkan karena aku? Nabi bukan nak menunjuk-nunjuk apa yang Nabi buat, tetapi Nabi ingin tahu adakah tindakan Nabi yang membawa hidayah, membawa risalah, itu akan dibalas oleh Ansar
dengan seakan-akan Ansor sudah balas jasa baik Nabi atau tidak. Maka Nabi ingin tahu jawaban Ansor sejauh mana ketika Nabi tunjuk, aku dah buat. Nak tengok Ansor jawabannya apa? Aku pun dah buat, atau jawaban yang lain. Nak tahu apa sikapnya orang Ansor. Faham tak? Kemudian Tumat taba'a Rasulullah. Kemudian Nabi pun sambung balik. Katanya, awajadtum ya ma'syaral ansar. Adakah kamu wahai kaum Ansar, ada perasaan dalam hati kamu tidak senang hati dengan cara pengagihan harta rampasan perang yang aku lakukan, sehingga kamu mengatakan Rasulullah sudah tidak adil, Rasulullah sudah berpaling, Rasulullah sudah memihak kepada bangsanya dan kaumnya? Adakah karena cara pengagihan aku ini kamu menilai yang bukan-bukan terhadap diriku? Kemudian kata baginda Rasulullah, tidakkah kamu wahai kaum Ansar melihat bahwasanya pengagihan yang aku beri kepada mereka, kepada orang-orang Quraisy, tujuannya adalah untuk menawan hati mereka supaya mereka kekal dalam Islam dengan diberi harta. Wa wakkaltukum ila islamikum, yakni aku beri orang-orang Quraisy harta lebih supaya harta ini menjadi sebab mereka kekal dalam Islam. Sementara bagi engkau wahai kaum Ansar, aku serahkan engkau kepada Islam yang selama ini engkau sudah hayati. Yang Islam yang ada pada hati engkau itu lebih akan menjaga dirimu berbandingkan mereka orang-orang Quraisy, kan karena harta mereka akan terjaga. Mana beza orang dijaga dengan hartanya dan orang dijaga dengan imannya? Of course berbeza jauh. Nabi justru ingin menunjukkan bagaimana kemuliaan orang Ansar. Ketika tidak diberi harta, tujuannya adalah Islamnya orang Ansar itu kuat sehingga mereka dijaga dengan Islamnya, berbandingkan orang-orang Quraisy yang diharapkan Islam mereka dijaga dengan diberi harta. Dua perkara yang berbeza. Kata baginda Rasulullah mengatakan kaum Ansar, katanya, ala tardawna ya ma'syaral ansar, an yadhhaban nasu bisyati wal ba'ir wa tarji'u bi Rasulillah ila rihalikum. Hai sekalian orang Ansar, kamu tak senang ke orang-orang Quraisy ini balik ke kampung, ke kampung halaman mereka, ke rumah-rumah mereka, bawa onta, bawa kambing, bawa harta. Kamu balik ke negeri kamu membawa Rasulullah. Mana bezanya, mana boleh disamakan? Demikian sabda baginda Rasulullah kepada kaum Ansar. Yakni tujuan Nabi memberikan harta lebih kepada orang-orang Quraisy adalah untuk menawan hati mereka supaya mereka kekal dalam Islam. Iman mereka hanya terletak pada harta. Oleh sebab itu Nabi ingin iman mereka kekal dengan diberi harta oleh Nabi. Sementara kaum Ansar sekian lama bersama dengan Nabi di Madinah, imannya sudah mantap. Nabi serahkan orang Ansar kepada imannya, Nabi serahkan orang-orang Quraisy dengan harta supaya dia kekal dalam Islam. Kata Nabi, engkau tak mau ke ini orang-orang Quraisy balik ke rumah masing-masing membawa kambing, bawa onta, engkau balik ke Madinah membawa Rasulullah? Fawallahi lima tanqalibuna bihi khairun mimma yanqalibuna bih. Demi Allah, kata Nabi, kamu membawa Rasulullah balik ke kota Madinah lebih baik daripada mereka yang balik ke Mekah membawa kambing, bawa onta. Kata baginda Rasulullah. Kemudian, walladzi nafsu Muhammadin biyadih, gal demi jiwa Muhammad yang berada dalam genggamannya, kalau bukan oleh karena hijrah, aku nak jadi orang Ansar. Walau salakan nasu sya'ban wa salakatil ansaru sya'ban la salaktu sya'bal ansar.
kalau orang lalu di satu lorong dan orang Ansar lalu di lorong yang lain, aku pilih lorongnya Ansar, kata Nabi. Kalau bukan oleh karena aku ini berhijrah, aku nak jadi orang Ansar. Ada hadis yang disampaikan oleh Nabi kepada orang Ansar. Kemudian Nabi berpesan kepada Ansar, wa innakum satalqawna atharatan min ba'di. Satu hari nanti kamu wahai kaum Ansar akan menghadapi atharah. Atharah ini orang lain didahulukan berbandingkan Ansar. Pada apa? Pada sistem pemerintahan. Fasbiru, sabarlah kamu wahai Ansar hatta talqauni 'alal haud, sehingga kamu jumpa dengan aku di telaga nanti. Kita sambung selepas kata. Antara pesanan baginda Rasulullah kepada kaum Ansar, katanya, wahai kaum Ansar, innakum satalqawna atharata min ba'di. Kamu akan berhadapan dengan situasi di mana kamu didahulukan orang lain berbandingkan dengan kamu, merujuk kepada sistem pemerintahan setelah Rasulullah. Fasbiru, sabarlah kamu wahai Ansar, jangan tuntut, jangan rampas, jangan ambil daripada orang lain. Sabarlah walaupun orang lain yang memimpin, walaupun kamu merasa diri kamu lebih layak untuk memimpin. Sabarlah sampai bila? Hatta talqawni al-haud, sehingga engkau jumpa aku di telaga. Setelah wafatnya Rasulullah, kalau kita tengok 4 khalifah, bahkan seluruh khalifah, dan setelah Rasulullah, semuanya bukan daripada Ansar, semua daripada Muhajirin. Walaupun negeri yang menjadi markas pentadbiran negerinya Ansar, kota Madinah, tapi yang jadi Amirul Mukminin pertama, jadi khalifah Sayyidina Abu Bakar, Muhajirin. Sayyidina Umar, Muhajirin. Sayyidina Uthman, Muhajirin. Sayyidina Ali, Muhajirin. Semua 4 khalifah daripada Muhajirin, walaupun di negeri orang-orang Ansar. Nabi bersabda, kamu akan berhadapan dengan situasi di mana orang lain dikedepankan berbandingkan diri kamu sendiri. Kata Nabi, fasbir, sabar, jangan tuntut, jangan rampas, jangan ambil. Sampai bila? Hatta talqawni alal haud, sehingga engkau jumpa dengan aku di telaga nanti. Yani jangan sekali-kali berfikir untuk merampas kekuasaan. Pesanan Nabi kepada kaum Ansar, sehingga dikatakan al-umara daripada Quraisy, wal wuzara daripada Ansar. Yani yang memimpin kepimpinan tertinggi banyak daripada orang Quraisy, yang menjadi pembantu dan menteri adalah daripada kaum Ansar. Fi'lan kaum Ansar melakukan apa yang dinasihatkan dan diwasiatkan oleh Nabi. Tak tuntut apapun, ikut pesanan Nabi, dan sungguh bertuah mereka ketika mereka memenuhi apa yang dipesankan oleh Nabi, karena mereka pasti akan mendatangi telaga yang dijadikan tempat perjumpaannya Nabi dengan kaum Ansar. Sabar kamu sehingga kamu jumpa dengan aku di telaga nanti. Maksudnya akan diberi minuman langsung oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ia menjadi jaminan akan keselamatannya orang-orang Ansar. Dan kita melihat pada hadis-hadis ini kemuliaan yang luar biasa pada kaum Ansar. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbul ansar minal iman wa bughdul ansar minan nifaq. Cinta kepada orang Ansar bahagian daripada iman, benci kepada orang Ansar adalah sifat orang munafik. Kata baginda Rasulullah, Allahumma arham al-ansar, ya Allah rahmati kaum Ansar, wa abna'il ansar, dan anaknya orang Ansar, wa abna'il ansar,
dan anak kepada anaknya orang Ansar. Didoakan oleh Nabi Ansar dan zuriyahnya. Ini bahagian daripada al-wafa. Al-wafa ini membalas ihsan yang sudah dibuat oleh orang Ansar kepada Nabi. Dari segi tempat kelahiran Nabi atau tanah airnya Nabi itu Mekah. Di saat Nabi menang dan juga berjaya menawan kota Mekah, Nabi tidak kembali ke kota Mekah untuk meninggal dan dikebumikan di situ. Tapi Nabi kembali ke Madinah. Apa sebabnya? Disebabkan ingin membalas ihsan dan jasa orang-orang Ansar yang membela Nabi, maka Nabi kekal bersama dengan mereka. Dalam perjanjian Al-Aqabah, Nabi pernah ditanya, ini perjanjian Aqabah awal lagi sebelum Nabi berhijrah, ditanya oleh orang Ansar, "Ya Rasulullah, kalau kamu nanti berjaya, adakah kamu akan tinggalkan kami satu hari nanti dan kembali ke negeri kampung halaman kamu?" Nabi tersenyum. Gal balidam bidam. yakni apa saja yang dilakukan oleh Ansar akan diperjuangkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan dibalas oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka pada ketika itu fabaka al-qawmu hatta ikhdallat lihahu. Mendengarkan khutbah Nabi, penyampaian Nabi yang banyak menyentuh emosi dan perasaan kaum Ansar, pada ketika itu orang-orang Ansar itu menangis semuanya. Dan sampai janggut mereka itu basah karena derasnya air mata yang membasahi wajah mereka. Kaum Ansar yang senior geram dan marah kepada kaum Ansar yang muda-muda yang bercakap itu semoga Allah memaafkan Rasulullah. Kata kaum yang senior, siapa yang kata ni? Geramnya mereka kepada yang muda-muda, merujuk kepada beberapa orang daripada kaum Ansar yang berkata demikian, yang akhirnya dileraikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu radina billahi wa rasulihi qisman wa nasiba. Kami wahai Rasulullah bersetuju ridha kepada agihan yang telah diagihkan oleh Allah dan Rasulnya. Kami tak ada komplain, tak ada tuntut apa-apa, kata kaum Ansar kepada Rasulullah. Kemudian saat Nabi selesai mengagihkan harta rampasan perang, didatangi oleh Badui. Kemudian menarik selendang Nabi. Yani Nabi pakai selendang ditarik oleh orang Badui. Katanya, aku nak tambahan harta. Yani sudah diagihkan harta rampasan perang, Badui nak lebih. Dan ini menjadi satu gambaran bagaimana Nabi menyikapi pelbagai orang. Yani Nabi ini berhadapan dengan sahabat yang seperti Muhajirin dan Ansar yang hormat kepada Nabi. Ada sahabat yang macam Badui, yang kasar. Dia beriman kepada Nabi, tapi kasar, perangannya begitu. Ada orang datang kepada Nabi, katanya, ya Rasulullah, beri kepada harta yang bukan milik bapak dan ibu kamu. Dia minta kepada Nabi, tapi caranya itu kasar. Nabi kalau jalan kadang-kadang atau Nabi khutbah, Badui berdiri. Aku nak tanya kepada engkau sesuatu. Dia potong Nabi, dia cut Nabi khutbah. Katanya, hari kiamat itu bila? Nabi tengah khutbah, dia tanya hari kiamat. Nabi tengah khutbah, Badui berdiri. Ya Rasulullah, aku datang daripada jauh. Aku tak ada masa lagi untuk ulang alik datang jumpa dengan engkau. Tengok macam mana. Oh, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, Nabi tengah khutbah. Dia pun beritahu, aku tak ada masa nak ulang alik datang berjumpa dengan engkau. Beritahu kepada aku apa yang patut aku buat, aku balik pergi kampung aku. Walaupun tak jumpa, itu je aku nak buat. Tahu apa Nabi buat? Nabi turun daripada mimbar. Duduk dengan itu Badui, private class. Dalam beberapa saat, beberapa menit saja. Diajarkan oleh Nabi beberapa perkara. Selesai, itu Badui pergi balik. Nabi naik balik khutbah, sambung balik khutbah. Jiwa itu nak melawan kepada emosi kan.
Dan ini bagian daripada rahmat dan lembutnya Nabi ketika berhadapan dengan orang-orang yang kasar seperti Badui ini. Di antara mereka ada yang menarik selendang Nabi untuk meminta tambahan harta. Katanya, faltafata ilaihim qailan. Nabi ketika selendangnya ditarik, Nabi menoleh dan mengatakan, a'tuni ridai ayyuhan nas. Kasih pulang balik aku punya selendang. Diambil selendang Nabi. Dalam riwayat yang lain, ketika ditarik itu, selendang Nabi terbuat daripada kain daripada Yaman, agak kasar sehingga memerah lehernya Nabi SAW. Kasih balik aku punya selendang. Fa wallahi law kana lakum bi'adad syajarah tihamah na'aman laqasamtuhu alaikum. Kata baginda Rasulullah, demi Allah, kalau menjadi hak kamu sejumlah dedaunan dan pokok di Tihamah, harta menjadi hak kamu, aku bagi, tak satu pun aku ambil. Yani kamu minta tambahan kepada aku, yang aku bagikan itu semua hak kamu, tak ada yang aku ambil daripada engkau punya hak, kata Nabi. Kemudian, thumma la tajidunani bakhilan. Kau tak akan dapati aku kedekut untuk nak agihkan. Wala kadhuban, aku pun bukan pendusta. Wala jabanan, aku pun bukan pengecut, kata Nabi. Ayuhan nas, wahai sekalian manusia, wallahi, demi Allah, mali min fai'ikum illa al-khumus. Yang menjadi hak aku daripada harta rampasan perang ini hanya 1/5 daripada 1/5. 1/5 daripada 1/5. Tadi saya katakan harta rampasan perang 4 untuk orang yang ikut, 1/5 untuk dibagi 5. Salah satunya adalah untuk Nabi Muhammad, yakni humus 1/5 daripada 1/5. Yang aku dapat tuh hanya segitu, itu saja. Itu pun yang menjadi hak aku, kata Nabi, aku kembalikan kepada kamu. Yani bukan Nabi ambil, walaupun Nabi ada peruntukan yang menjadi hak Nabi itu bukan diambil oleh Nabi, dipulangkan balik kepada sahabat, kepada orang-orang yang memerlukan. Nabi mendapatkan peruntukan daripada harta rampasan perang itu. Ada seorang Badui datang kepada Nabi, katanya, beri kepada aku harta daripada harta rampasan perang. Nabi mengatakan kepada Badui itu, kamu nampak itu kambing? Ya, ini di sebelah sana itu ada di antara dua bukit. Di antara dua bukit itu dipenuhi dengan kambing. Kata Nabi, kamu nampak itu kambing di antara dua bukit? Badui itu mengatakan, ya aku nampak. Ambil kamu semua. Dia minta kambing mungkin bagi 1, 2, 10. Dibagi sekian banyak kambing. Kata Badui itu mengatakan, biar betul. Dia tak percaya dapat segitu banyak. Dia kata, ya ambil. Itu haknya Nabi yang dibagi oleh Nabi. Tak masuk dalam poketnya sendiri. Itu Badui pergi nak ambil kambing tu, nak dibawa balik. Dia menoleh ke belakang. Pun ada orang ikut ke, tak boleh ambil ke. Dia tak percaya dapat segitu banyak pemberian. Dibawa kambing itu ke kampungnya. Dia beritahu kepada orang kampung, wahai sekalian orang kampung, jom kita beriman kepada Muhammad. Ini orang tak takut miskin dalam hidupnya. Satu kampung masuk Islam. Dan digunakan harta yang didapat oleh Nabi adalah untuk memberi hidayah dan membantu kepada orang lain, bukan masuk dalam poket Nabi Muhammad SAW. Gal satu peristiwa ketika sebelum saya tutup, ketika beliau mendapat harta rampasan perang, kemudian Sayyidina Ali berpesan kepada Siti Fatimah, katanya, wahai Fatimah, ayahmu ada mendapat harta rampasan perang, cobalah kamu datang minta kepadanya, mungkin boleh dapat. Maka Siti Fatimah pun datang, ketuk pintu rumah Nabi. Katanya, wahai ayahku, aku mendengar kalau ada harta rampasan perang yang kau dapat, bolehkah kau beri kepada aku pembantu untuk membantu aku, yakni hamba sahaya. Sebab dilihat oleh Sayyidina Ali, tangan Siti Fatimah itu macam melepuh karena dia menumbuk gandum. Maka kata Sayyidina Ali, coba datang, barangkali datang kepada Nabi untuk diberikan hamba sahaya membantu kamu.
Maka ketika datang kepada baginda Rasulullah, kata baginda Rasulullah, kalau kamu datang awal sikit, aku bagi kepada engkau. Maknanya harta yang didapat pada harta rampasan perang itu sudah diagihkan dulu kepada orang lain. Nabi tak simpan dalam rumahnya, diberikan kepada orang lain. Kata baginda Rasulullah, tetapi aku beri kepada engkau yang lebih baik daripada hamba sahaya. Kalau apakah itu? Kalau kamu hendak tidur, baca Subhanallah 33. Alhamdulillah 33. Allahu Akbar 34. Kalau engkau buat itu, lebih baik daripada hamba sahaya yang membantu kamu, dan kamu akan diberikan kekuatan oleh Allah untuk buat kerja. Balik Siti Fatimah ke rumah. Katanya, ya Ali, mengatakan kepada Sayyidina Ali, aku datang kepada Rasulullah nak cari dunia, Rasulullah bagi aku akhirat. Kata Sayyidina Ali, wa ni'mal akhirat. Ya, yang kita harapkan adalah akhirat. Begitu. Demikian sikap Nabi SAW. Tak ada dalam hatinya itu ingin menyembunyikan atau mengambil hak harta orang lain. Bahkan yang dimiliki olehnya diberikan kepada orang lain. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita penghayatan akan sirah Nabi Muhammad SAW, dijadikan kecintaan kita kepada beliau dapat diterjemahkan melalui perbuatan dan tindakan kita, dan akhlak kita yang meneladani akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam birahmatika arhamar rahimin wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.